membincangkan bagaimana SPR boleh memberi kerjasama kepada kedua-dua jawatan kuasa ini. How do we work together? Kita juga membincangkan isu-isu semasa lah, tentang proses-proses penambahbaikan jalan raya, inisiatif-inisiatif yang ada diadakan, isu-isu mengenai kepadanan semula, daftar pemilih, serta isu-isu mengenai kelancaran perjalanan pilihan raya amnya. Tidak ada apa-apa yang spesifik yang kita putuskan, cuma kita bincangkan secara am. Dan kita selepas ini akan duduk bersekali untuk mencari cara bagaimana sebaiknya SPR boleh memberi